guys, okay, so sebelum kita mulakan dengan video kali ni, please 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 saya mari kat korang, please tekan butang subscribe dekat bawah. So subscribe korang akan bantu untuk naikkan lagi channel Laili. And lalu harap kat korang jangan tekan butang skip ads. Lalu memerlukan saya daripada korang, jangan tekan butang skip ads. Biar je ads tu berjalan. And ya, lalu memerlukan daripada korang for second for minute from you guys, okay. So kita akan teruskan dengan video kali ni. Untuk video kali ni sebenarnya Laila akan buat room tour. So untuk apa-apa barang yang Laila beli, Laila akan cakap dekat dalam video ni. Dan juga Laila akan tulis dia punya link kat bawah. Dan Laila juga ada buat Shopee haul untuk room punya deco. So kalau korang nak tengok, korang boleh pergi dekat link atas ni, okay. So kita akan teruskan dengan video kali ni. Okay guys, so sekarang kita dekat depan bilik Laila. Okay, so dekat depan bilik Laila ni, pintu Laila warna coklat. Okay, depan ni adalah dream catcher yang Laila beli dekat Bali. Saya tak ingat berapa ringgit, tapi Laila beli dekat Bali yang dah lama, 2 tahun lepas Islam. So, hari nak tunjuk korang macam mana bilik Laila. Okay, so jom kita tengok. Assalamualaikum. Okay, so untuk belakang pintu ni, okay, so belakang pintu ni, pintu dah lama tau, tapi Laila tengok dia dicek warna putih sebab Laila nak dia ada cantik kan. So belakang pintu Laila ni ada tempat penyangkut baju. So kalau Laila malas gila nak sanggup baju, nak dengan hanger, Laila akan sanggup kat atas ni je. Tapi sekarang saya nak cantik sikit, asal Laila letak atas tu je yang kosong. Okay, jam ni kalau korang tak tahu juga, Laila tak tahulah cakap kat mana. Jam ni memang dah signature IKEA punya jam kan. Okay, so yang ni ada layout Faculty of Education, Social and Science, UNICEF. Yay, UNICEF. So ni ada UNICEF. Okay, so move for this part. Okay, dekat sini ada sangkut dia punya gambar. Okay, so ini yang gambar ni Laila beli dekat mana? Dekat IKEA. Yes, dekat IKEA. So dekat sini ada untuk macam kalau cikati Laila ada rambut-rambut ke apa, ada dia guna ni untuk vacuum dia sendiri tu. Vacuum yang tangan. Okay, lampu ni pun dah lama. Lampu ni pun dah beli dekat IKEA juga. Lampu ni memang Laila nak fokus dekat gambar supaya dapatlah cantik gambar-gambar ni kan. Okay, so orang ni rasa lampu tidur Laila. Okay. Okay, move to this part. Okay, this part pula. Okay, korang tengok, ramai sangat-sangat tanya Laila mana Laila beli laci ni. Okay, ni my closet ni laci macam tu lah juga. Okay, so laci ni korang boleh cari dekat IKEA. Kalau korang tak nak rasa orang tak nak mahal, korang boleh cari dekat kedai perabot biasa. Ada je, banyaklah sekarang orang buat design ni yang murah-murah. So dekat atas ni ada Kaisun punya frame. Frame ni harga dalam RM24, tak ingat berapa. So kat sini pula ada dry flower. Dry flower ni lebih dekat Shopee. Kalau korang nak tengok Shopee haul Laila, korang boleh tengok dekat atas ni, Laila akan letak link, okay. So dekat sini ada dry flower, sini pun dry flower. Semua ni dry flower ni memang Laila letak dekat sini sebab Laila tak nak serabut dengan Laila punya tema kat belakang, okay. So dekat atas ni Laila ada punya perfume, body mist. Yang this one pula sebenarnya dia ada. This one pula ni dia adalah peti dunia. Tapi Laila tak tahu nak letak dekat mana. So Laila tak apalah, Laila letak dekat sini sebagai penghiasan je lah kan. Dan dekat sini pula yang kecil ni Laila beli dekat Eco. Okay, yang ni candles ni Laila beli daripada IKEA. Laila beli dekat IKEA. Okay, so kalau kebiasaannya kalau macam orang benda-benda ni nak letak macam gula-gula kan. Tapi kalau macam Laila, Laila letak apa? Laila punya clay mask. Macam capsule clay mask Laila yang Laila dapat hari tu. And this one memang best gila, Laila recommend. Kalau korang nak tengok Laila buat unboxing video untuk clay mask ni, korang boleh tengok video atas ni, okay? Laila akan letak link kat atas ni. Laila punya laci ni ada 5 section. Okay, yang for level 1 ni Laila letak ni yang random thing. Kalian letak tu my privacy things, okay. So kat sini baju rumah, tak banyak pun, baju seluar. Lepas tu kat sini macam socks and gelkong. Kat sini sejadah and macam Laila punya bedsheet punya ganti lah, okay. So dekat sini, kalau korang tengok kat sini, sebenarnya kat sini adalah pintu tandas. Belakang ni pintu tandas.
So, Laili kadang-kadang nak juga shoot dekat pintu tandas ni supaya nak nampak cantik. So, Laili check kan warna putih. Kau korang boleh nampak, check Laili pun tak kemas sangat. Grid ni Laili beli dekat Daiso. Harga dia RM5 tak soal Laili. Okay, yang ni ada macam gambar, gambar mak Laili semua. Lepas tu ada, ada facial mata and jam and everything, okay? So, dekat sini, okay. Ramai before ni tanya Laili my bag collection. So, Laili dah buat bag collection. Okay, korang tak tengok Laili punya bag collection. So, Laili akan bagi link dekat atas ni. Korang boleh tengok link kat atas ni, dah ada buat bag collection. Okay, kat sini pula adalah my bag. Okay, korang pun nampak berdebu sikit sebab hari tu drill. So, dia tak sempat nak kemas dia punya bag. So, yang ni tempat hanging bag ni dari beli dekat Shopee. Dalam RM15 je dari beli waktu tu. Memang murah sebab waktu tu tengah selapa tak tak ingat. Tapi sekarang dalam RM20 lah macam tu. So, dari recommend korang beli tapi dia cepat-cepat sangat rosak. So, kalau korang jenis yang ganas guna memang dah akan rosak cepat. Okay? Okay, so untuk this part, this is my favourite part sebab ada long mirror kat sini. Perempuan mana je yang tak suka cermin lah. Semua orang suka cermin lah. So, Laili beli ni daripada IKEA. So, harga dalam RM125 tak soal Laili daripada IKEA. Okay, barang dekat sini kebanyakan semua daripada IKEA. Ni IKEA, ni IKEA, shelf ni pun IKEA, ni IKEA. Ni harga dalam RM19. Kalau korang tak tahu apa nama benda ni, adalah closet bar. Korang boleh cari kat IKEA. So, dekat atas ni, Laili letak Laili punya display punya apa ni, display punya dark. Okay, walaupun sekarang ramai orang tengah bash dark tapi sebab dia suka warna dia, saya letak dekat situ bukan sebab dark. Okay, so yang ni bunga-bunga daun-daun ni dah beli dekat Kaisun. Ni pun dekat Kaisun, pasu dia pun kat Kaisun. Okay, so dekat sini Laili beli dekat yang tempat letak Laili punya apa ni, earring semua ni Laili beli dekat Daiso. Okay, Laili minat tapi Laili tak selalu pakai. Okay, yang this one pula, yang organizer ni Laili beli dekat Ubisoft lah saya. Harga dia RM25. Okay, so dekat dalam ni ada Laili punya apa ni, hair clip. Lepas tu nama Laili practical hari tu, nama cikgu Laili. Okay, so dekat sini pula atas ni ada macam ni adalah ring. Lepas tu ni daripada Sofil punya bracelet. Okay, so yeah. So dekat bawah ni, kalau korang nampak fluffy punya carpet ni, Laili beli dekat dekat Shopee. Kalau korang tak nak beli dekat Shopee, dekat Kaisun pun harga ada. Harga dalam RM60 lah macam tu. Korang boleh tengok dekat Kaisun. Tapi kalau kat Shopee, korang boleh dapat dalam RM22 je. Sangat murah dan panjang. So, Laili recommend. Kalau korang buat hot tour, Laili akan buat Shopee haul untuk room tour, okay? So, yang this one pula, ni Laili beli dekat Kaisun. Pasu Kaisun. Okay, kalau daun yang hijau ni, Laili beli dekat Eco. Yang ni Laili beli dekat Eco, dapat 3. So, yang macam Monster Rack punya, Monster Rack, apa tah nama dia kan? Yang ini Laili beli dekat Shopee. So, nanti aku buat haul juga, okay? So, macam Laili nak bagi pasu tu tinggi, Laili letak buku dekat bawah. Kalau korang tengok kan, Laili akan letak buku nak bagi pasu tu tinggi. So that's why Laili letak buku. So dekat sini pula, yang lampu-lampu ni, okay, lampu-lampu ni Laili beli dekat Kaisun. Harga dalam RM8 macam tu je. So korang boleh tengok lah, ada. Laili ada 2 closet. Okay, kat sini adalah Laili punya baju jalan. Dekat sini pula adalah macam baju jubah atau baju kurung. Okay, so Laili pun buka Okay, so dekat sini Laili dah asingkan ikut warna baju. Okay, dekat sini adalah hitam, putih, blue, grey, yellow, chocolate, pink and red. Okay, dekat sini Laili dah asingkan. Kalau korang tengok, baju paling banyak adalah hitam dan putih. Sebab Laili suka putih. Okay, dekat bawah pula, okay, bawah ni Laili memang, Laili jenis orang yang tak suka macam seluar ni lipat-lipat. Sebab Laili rasa macam serabut dan susah nak pilih. So that's why Laili beli hanging punya tempat ni, hanging ni. Hanging ni beli kat Shopee juga, Laili akan buat haul, okay. Seluar macam Laili nak guna, Laili akan sangkut. Yang Laili akan selalu guna, Laili sangkut. Yang jarang guna, Laili lipat, okay. So yang bawah ni macam random lah, okay.
luas-luas semua pants and jeans. Dekat sini pula adalah baju kurung. Baju kurung ni agak banyak sebab ya cikgu kan selalu guna baju kurung. So saya selalu juga banyak beli baju kurung. And dekat sini ada baju kurung, jubah and skirt. Saya letak kat dalam sini. Okay. So kalau korang tengok dekat belakang ni agak bersepam. Kalau bersepam macam banyak barang. So dekat sini adalah my tiny little store. Dekat dalam bilik lady sendiri ada my store, my own store. Barang-barang yang kat sini memang yang macam lady nak guna, lady tak guna tapi lady still nak keep benda tu, lady simpan. So kau boleh nampak lady punya ring light, lady punya barang-barang untuk mengajar tu, semua barang-barang mengajar lady yang lady simpan banyak tu, so semua barang mengajar. Ya cikgu kan, kita kena banyak barang mengajar. So move on for this part. Okay, kasih lah my favorite part. Saya suka gila bunga ni. Tapi kita akan pergi kat sini, kita akan pergi kat sini dulu. Okay, dekat sini adalah rak ni dari berikan IKEA. So kalau untuk level first ni, okay, dekat atas ni korang boleh tengok Lely letak Lely punya brush organizer. Yang ni lebih kat Shopee, dekat Shopee. And this one lebih kat Lazada. Okay, kalau korang rasa korang nak beli online, korang boleh pergi dekat IKEA. Buat RM30 tak selain Lely. Ha, like okay. Dekat sini pula, level yang kedua, Lely letak Lely punya skincare. Semua Lely punya skincare kat sini. Lely tak banyak juga skincare. So dekat sini lah skincare Lely. Okay, dah asing kan. Kat sini adalah toner. Ni semua toner Lely, termasuk yang ni. Semua toner. This one is serum. This one is apa ni, moisturizer. Moisturizer. Lepas tu kat sini adalah Lely punya sunscreen. Kat sini semua yang dekat dalam ni terkecuali yang ni adalah barang-barang untuk acne punya care treatment macam tu lah, kan. Okay, kat sini adalah cotton pads. Kalau korang ni mana ada bekas ni, korang tak, kalau tak tahu, bekas ni beli dekat Daiso, RM5 je, okay? Okay, so for this one pula. Okay, dekat sini semua Lely punya sheet mask, okay? Dekat sini sheet mask, semua sheet mask. Okay, kat sini memang sheet mask je, sheet mask yang dalam kotak. Okay, yang ni semua barang-barang yang Lely beli dekat 7-Eleven yang tak guna. Yang Lely beli dekat Thailand, Lely tak guna. Okay, kat sini adalah sheet mask. Dekat sini adalah Lely punya makeup remover. Dekat sini random things. Dekat sini cotton buds. And belakang ni ada Lely punya stock makeup remover. Makeup remover pun ada 5. Okay. So seterusnya dekat sini adalah random things. Okay, dekat sini Lely letak Lely punya medication punya ubat-ubat semua. Sebab Lely selalu sangat sakit. So Lely letak ubat semua dekat sini. Memang satu bekas ni ubat je. Dekat sini adalah ubat. Dekat sini adalah Lely punya. Korang tahu tak kalau macam kita period kan, kalau korang period, Lely guna benda ni untuk letak dekat Lely punya apa ni, perut, supaya macam bagi dia bagi heat, so kuranglah sakit. Okay, so dekat sini Lely punya contact lens. Okay, dekat belakang ni random things. Ini Lely punya alcohol pads macam nak bersihkan apa-apa. Dekat belakang ni pula Lely letak Lely punya nail polish, tapi jarang sangat guna. Dekat sini pula Lely letak Lely punya lotion. Dekat lotion, contact lens punya apa ni, air tu. Lepas tu Lely punya nail polish punya remover. Yang ni semua adalah untuk rambut. Dekat bawah ni Lely punya wallet. Okay, dekat bawah ni pula Lely punya stock-stock barang. Okay, stock-stock barang Lely macam makeup ke apa Lely letak kat bawah ni. Okay, dekat sini pun ada cotton pads. Okay, kalau korang tanya Lely guna cotton pads dari mana. Okay, Lely selalu guna cotton pads daripada Daiso. Lebih daripada Daiso je. Sebab besar macam ni kan, korang boleh dapat RM180 untuk RM5. Semua sangat murah. Okay, so move for this part. Okay, cermin ni Lely beli dekat IKEA juga. Kalau korang tahulah kan, dia ada 4 tu lah. Ni dekat IKEA juga. Okay, Lely ni macam nak jadikan kat 4 ni macam vanity mirror. Tapi taklah sangat vanity mirror sebab Lely tertampai ke cermin ni. Okay, so yang lampu ni, lampu bulat-bulat ni Lely beli dekat Shopee. Korang boleh tengok kat Shopee. Okay, so dekat sini pula Lely letak Lely punya palette. Okay, semua ni adalah my collection palette punya. Lely tak banyak palette, so ni je palette yang Lely ada. Okay, kat sini Lely letak daun juga. Ni Kaisun and ni semua Shopee. Okay, kat sini Lely letak Lely punya macam apa tu, pin. Okay,
Dekat sini ada Charmin. Okay, kat sini pun pin. Dekat sini Lali letak Lali punya lipstick semua. Okay, organizer ni Lali beli dekat Shopee. This one pun dekat Shopee. Okay, this one yang dia punya laci ni Lali beli dekat IKEA. Okay, ni korang boleh cari dekat IKEA. Okay, dekat sini Lali letak Lali punya macam cushion, foundation. Okay, belakang tu macam ada liner semua. Okay, for the second one, Lali letak Lali punya blusher and powder macam tu lah. Okay, so this one. Okay, kalau korang tanya ni Lali beli kat mana, ni Lali DIY sendiri. Memang Lali DIY sendiri je. Okay, ni semua adalah mascara. Ni adalah concealer. This one adalah eyeliner macam tu. Okay. Kalau korang tengok dekat sini, sini adalah bahagian katil Lali, my bad. Okay, katil ni kalau korang tanya Lali beli dekat mana, Lali tak tahu beli dekat mana sebab bukan Lali beli, ni Abah yang beli. Okay, dekat katil ni ada dua laci tau. Okay, so dekat sini adalah yang besar ni. Ni semua Lali punya tudung. Dekat sini pula adalah, dekat sini ada tak Lali punya random things. Okay, biasalah perempuan kan, tak ada pets kan. Dekat sini Lali punya apa ni nama dia, pouch ataupun bag makeup semua yang lain tak guna. So Lali simpan lah kat sini. Okay, dekat bawah ni kalau korang tengok dah agak serabut kan. Untuk mengelakkan dia lagi serabut, so Lali guna benda ni untuk sangkut semua Lali punya wire-wire. So dia tak adalah nampak serabut sangat kan. So Lali guna benda ni lah, alternatif Lali tak bagi dia serabut. Okay, so dekat atas ni, okay, bedsheet ni kalau korang tanya Lali beli kat mana, Lali beli kat Jasco je. Dia tak ingat dia beli berapa, tapi dia beli kat Jasco tah. 2 tahun lepas waktu dia nak suruh belajar. Okay, so dekat sini kalau korang tengok ada apa? Diffuser. Apa tah yang untuk macam bagi biar kita wangi tu kan. Ha, Lali beli ni dekat Shopee, harga RM30 je, besar gila. And dia ada warna-warna. Kalau korang malam-malam memang korang nampak lah dia ada warna macam ni kan. Okay, so dekat sini pula ada pokok ni dia beli daripada Shopee. This one ada IKEA, lepas tu pun IKEA. Okay, kat sini dia letak Lali punya candle. Okay, belakang tu daripada Kaison. Itu kawan Lali bagi hadiah. Okay, dekat situ Lali letak Lali punya remote, random things macam jam macam tu. Lepas tu yang tu adalah lampu. Okay, okay, so dekat dalam ni pula, okay, sebenarnya kat katil Lali ni dah macam ada satu part ni kita boleh letak barang. Okay, dekat sini macam kira laci ataupun storage lah. Jadi kat sini ada punya Lali punya macam random things, wire-wire semua letak dalam ni. Okay, kat sini semua barang-barang camera. Okay, kat sini ada punya stock candle semua yang lebih dekat IKEA. Okay, yang tu adalah apa ni, oil punya diffuser punya oil. Okay, yang ni adalah macam untuk Lali punya ni. Okay, dia punya pewangi tu. Okay, so dekat dalam ni juga ada Lali punya hair dryer, hair benda tu yang tu rambut semua kan. So Lali boleh letak kat sini. And this one mostly it's random things macam tu je. So dekat atas ni kalau korang tengok, dekat atas ni adalah frame yang Lali beli daripada Kaison. Ni pun Lali beli 2 tahun lepas, dalam gila. So, still cantik and still bertahan 2 tahun lepas. Okay, yang atas-atas tu yang macam panjang tali, macam daun tu, itu Lali beli dekat Shopee. Kalau boleh cari dekat Shopee, Lali akan buat haul juga. Korang boleh tengok dekat haul. Okay, so yang rope ni, rope punya tali ni, rope base ni, Lali beli dekat Shopee juga. Harga RM3 je, Lali sangkut. And macam daun-daun tu Lali beli dekat Shopee. And this one ada daun hidup, Lali beli dekat IKEA. Okay, so dekat sini pula korang boleh tengok frame ni. Frame ni Lali beli dekat Kaison. And kalau korang tengok dia punya gambar ni sebenarnya Lali print je. Lali print Lali letak. So jimat kos, okay. So dekat sini pula korang boleh nampak ada dream catcher. Dream catcher ni Lali beli dekat mana? Dekat Bali juga. Ha, so yang this one, the big one ni pun lebih dekat Bali. So yeah, okay, the last one. Okay, yang carpet ni, rak ni, pemadan ni, Lali beli dekat Kaison.
Seharga dia RM109 je. Tak mahal, tak murah. Sekarang boleh belilah. Harga dia okey dengan dia punya material dan sangat cantik. So, kita dah habis. Room tour kali ni. Lailah harap korang suka dengan video kali ni. Jangan lupa bagi like, subscribe and komen. Jangan lupa share dengan kawan-kawan korang. Jangan lupa tinggalkan komen dekat bawah supaya dapat naikkan dari punya positive mood, positive vibes. Okay, so just remember this: if you can make a great things, just make a simple things in a great way. So Lailah harap kita dapat jumpa in the next video. Bye bye. Quit it. Say I'm